الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه. وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah kembali berjumpa dengan saya dalam kajian Al-Adab, kitab Al-Adabul Mardiyah li Saliki Tariqis Sufiyah karangan daripada Sayyidil Imam Al-Arif Billah Muhammad Ibnu Ahmad Az-Zubaydi atau Az-Zubaydi. Ada juga yang membacanya Az-Zabidi. Ada juga yang membacanya Al-Buzaidi, mohon maaf, Al-Buzaidi atau Al-Buzidi. Radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'a awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Pada pagi ini kita telah pun sampai pada muka surat 12 insyaallah. Qala al-muallifu radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'a awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Adab yang kelima, adamul julusi 'inda yamini syekh an yamini syekhi aw an yasarihi. Tidak duduk di sebelah kiri ataupun sebelah kanan ya, syekh. Jadi kita tak dibenarkan untuk duduk di sebelah kiri ataupun di sebelah kanan syekh, apatah lagi membelakangi syekh macam itu. Wa min adabil murid dan diantara adab seorang murid alla yajlisa an yamini syekh au an yasarihi. Hendaklah dia jangan duduk di sebelah kanan ataupun sebelah kiri syekh. Ya, kalau sekiranya syekh itu duduk di majlis macam ini kan, selalunya di sini kan ada deretan atau barisan kursi ataupun sejadah ataupun karpet macam itu. Jangan kita duduk sebaris dengan guru. Kita kena ke belakang ataupun di hadapan, betul-betul di hadapan guru, itu lebih sempurna. Walau da'a'u idza dzalika, walaupun syekh memanggil
murid tersebut untuk mendekat. Apatah lagi Syekh belum panggil. Kalau sekiranya Syekh panggil, ta'al Abdullah ijlis huna, jangan duduk. Ya, apatah lagi Syekh belum panggil, kita pula datang duduk di samping Syekh, itu tak beradab, kurang adab. Ya. Kecuali bila mana Syekh memaksa kita berulang-ulang kali sampai nampak seolah-olah beliau marah kalau kita tak duduk di samping beliau, barulah kita duduk dengan penuh tawadhu dan rendah diri. Tapi kalau Syekh belum panggil lagi, jangan pula kita bawa diri kita duduk di depan Syekh. Walau da'aka ila dzalik, walaupun beliau yaitu Syekh memanggilmu untuk duduk di samping atau samping kanan ataupun samping kiri. Falyuqaddimil adaba 'alal amr, maka hendaklah dia mendahulukan adab dibandingkan perintah. Walaupun Syekh perintah, tapi adab kita adalah jangan duduk. Jadi di sini ada kaidah dalam tarbiyah tasawuf itu. Mana yang lebih perlu kita dahulukan, perintah atau adab? Kalau berkenaan dengan keduniaan, maka kita kena mendahulukan adab dibandingkan perintah. Contoh duduk tadi itu kan keduniaan, duduk di atas. Nah, maka kita kena mendahulukan adab walaupun Syekh perintah. Kita kena mendahulukan adab kecuali bila mana Syekh memaksa. Dan kita mampu memastikan bahwa diri kita mampu menjaga hati dan adab kita ketika mana duduk di sebelah Syekh. Macam itu. Adapun dalam perkara-perkara ibadah, misalkan terutamanya ibadah-ibadah wajib, maka kita kena mendahulukan perintah dibandingkan adab, sebab adab itu adalah hakikat daripada perintah itu adalah menunaikan perintah itu adalah hakikat dalam adab, hakikat adab berkenaan dengan perkara-perkara akhirat. Macam itu. Kalau duduk kan setakat perkara dunia aja kan. Macam itu. Kama huwa ma'lumun, seperti mana sedia kita maklum. Bal yajlisa amamah. Ya. Dan hendaklah dia duduk di hadapan Syekh, ambil posisi di hadapan Syekh. Wa wajhuhu ila wajhihi, dan wajahnya menghadap ke wajah Syekh. Itu adab yang paling sempurna. Wa ainahu ila ainaihi, dan matanya pun memandang kepada mata Syekh. Janji pandangan kita itu adalah pandangan kerinduan, pandangan ta'zim, hormat. Bukan pandang setakat nak tengok mata Syekh hitam ke biru ke macam itu. Nauzubillah. Kita betul-betul memandang mata Syekh itu dengan pandangan kerinduan, pandangan cinta, demikian juga mahabbah atau cinta sama juga. Wa qalbuhu ila qalbi, demikian juga hati dia kena hadir bersama Syekh. Jangan pula jasad di hadapan Syekh tapi pikiran dan hati kepada yang lain. Itu tak beradab. Kita tidak akan pernah diberi madat oleh Allah Subhanahu wa taala bila mana di hadapan Syekh hati kita lalai. Kita kena hadirkan hati kita bersama Allah Subhanahu wa taala dan juga bersama hati Syekh ketika mana kita berada satu majlis atau berada dalam majlis bersama Syekh. Wa in kana al-majlisu kabiran falyajlis min wara'in nasi muqabilan lahu kama qulna. Tapi kalau sekiranya majlis tersebut, majlis berkenaan itu besar, luas misalkan, luas sangat, ramai orang yang hadir, maka boleh dia duduk di belakang jamaah, tetapi tetap menghadap ke hadapan Syekh. Jadi kalau sekiranya majelis zikir misalkan, kita berada pada barisan yang kelima misal, atau barisan yang keenam, ya, walaupun di hadapan kita ramai jamaah yang lain, tapi hati kita kena tetap mutawajjihah, tetap mutawajjih ke arah Syekh. Hati kita tetap hati dan muka kita itu menghadap kepada Syekh. Jangan daripada samping. Kalau daripada samping itu memang kurang adab. Apatah lagi ya, berada di belakang Syekh. Ya kan? Semua jamaah ada di hadapan, kita pula berada di belakang Syekh. Itu kurang beradab. Ya. Yang adab sempurna adab yang sempurna itu betul-betul berada di hadapan Syekh. Fa innal murida idza dakhala 'ala asy-syekh kana kaman dakhala al-masjid, karena sungguhnya seorang murid bila mana datang menjumpai atau menemui syekhnya itu seperti orang yang masuk masjid. Wala yang bagi liman dakhala al-masjid ay yajlisa mudbiran,
anil qiblah, dan tidak layak bagi seorang yang masuk ke dalam masjid lalu kemudian dia membelakangi kiblat. Itu su'ul adab. Jadi dalam tasawuf ini betul-betul menghormati syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala itu sangat digalakkan. Suatu masa dulu Sayyidi Syekh Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu taala, seorang wali besar, datang ingin menziarahi seorang yang dikenal sebagai seorang yang soleh, seorang wali juga lah. Datang bersama murid-murid beliau bawa murid sekali kan. Datang jumpa dengan syekh tersebut, nak cari berkah lah tuh, nak minta doa kan. Bila mana dah hampir sampai ke majelis seorang syekh itu, tiba aja syekh itu meludah ke arah kiblat. Tengok, meludah ke arah kiblat. Lalu kemudian Sidi Syekh Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami cakap kepada murid-murid beliau, berhenti, jom kita balik. Allahu Akbar. Murid-murid itu terkejut, sebab perjalanan jauh kan, tak guna kereta, jalan kaki je. Para murid bertanya, kenapa Syekh, kita dah nak jumpa dengan Syekh tu, kita nak ambil berkat, minta doa. Kata beliau, saya tak nak jumpa dengan seorang yang tak menghargai syiar-syiar Allah. Sebab apa Syekh? Beliau jawab, sebab dia meludah ke arah kiblat. Meludah ke arah kiblat pun dikira sebagai su'ul adab dalam pandangan tasawuf. Sehinggalah Sidi Syekh Abu Yazid Al-Bustami tak jadi nak jumpa dengan seseorang yang diiktiraf dan masyhur sebagai seorang soleh, sebab tak jaga adab kan. Itulah kehati-hatian para aulia dalam menjaga adab. Kalau kita memang suka-suka hati nak meludah di hadapan orang ke, tak kiralah. Terkadang-kadang orang sedang makan pun ada yang meludah, ada yang mengeluarkan hak dan sebagainya kan. Di kedai itu memang tak ada adab langsung dah. Na'udzubillah. Au yashtagila bi wala yanbaghi dakhala au yashtagilu bi ghairi dzikrillah, dan janganlah dia sibuk dengan sesuatu selain daripada zikir Allah ketika mana masuk masjid, demikian juga ketika mana berada di hadapan syekh. Li'anna al-masjida mawdi'ul ibadah, karena sungguhnya masjid itu adalah tempat untuk beribadah. Wasyekha kiblatul murid, dan syekh adalah kiblat murid. Seperti yang pernah saya sampaikan bahwa kiblat kita ada 3. Yang pertama adalah kiblatus shalah, kiblat salat, yaitu Ka'bah al-Musyarrafah. Yang kedua adalah kiblatud doa, kiblat ketika mana kita berdoa, yaitu langit. Adapun kiblatul hub atau kiblatul mahabbah, kiblat cinta kita adalah baginda sallallahu alaihi wasallam yang dimulakan dengan guru. Maknanya kiblat cinta kita yang pertama sebelum sampai kepada cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam adalah guru kita, mursyid kita. Oleh sebab itu cinta itu letaknya di hati. Maknanya hati kita kena senantiasa berhadap-hadapan dengan hati syekh, walaupun kita dari kejauhan, seolah-olah aja seakan-akan hati kita itu senantiasa bersama syekh, bersemuka dengan syekh, agar kita boleh untuk mentawajuhkan hati kita kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Macam itu. Jadi senantiasalah kita merasai atau seolah-olah berada di hadapan syekh, yang dipanggil dengan istilah muraqabatus syekh atau rabithah. Wa hurmatuhu a'zamu min hurmatil qiblah, dan kemuliaan seorang syekh, apatah lagi seorang wali mursyid, itu lebih mulia dibandingkan kiblat, dibandingkan Ka'bah kan. Ka'bah, seorang yang beriman itu lebih mulia dibandingkan Ka'bah. Yang pelik itu, kita datang jauh-jauh nak jumpa dengan Ka'bah, tapi untuk menghormati Ka'bah, untuk memuliakan Ka'bah, tapi kaum muslimin yang ada di sekitaran kita, orang-orang yang beriman, kita tak hargai, kita tak hormati. Maknanya di situ ada kesilapan dalam berfikir. Jadi kedudukan seorang muslim ini lebih mulia dibandingkan Ka'bah. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam yukhatibul qiblata, sesuai dengan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam ketika beliau
berhadap-hadapan dengan kiblat yang mananya Ka'bah. Ya, Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Ka'bah, "Ma a'zamaki, sungguh mulia engkau wahai Ka'bah. Wa ma a'zamu hurmatik, dan sungguh mulia kehormatanmu. Wal mu'minu a'zamu hurmatan minka, akan tetapi seorang mukmin kehormatan dia lebih mulia dibandingkan kamu." Ya, minki bukan minka. Ma a'zamaki wa ma a'zama hurmatik wal mu'minu a'zamu hurmatan minki. Kata Baginda sallallahu alaihi wasallam, betapa mulia dan agungnya engkau wahai Ka'bah, tetapi seorang mukmin kemuliaan dia lebih besar, lebih agung dibandingkan kamu. Wa idza kana hadza fi haqqi kulli mu'min, kalau sekiranya ini adalah hak bagi setiap mukmin, fa kaifa bil wali minhum, macam mana pula kalau sekiranya seorang wali di kalangan orang-orang yang beriman, maknanya kedudukan seorang wali ini lebih mulia, lagi mulia dibandingkan Ka'batul Musyarrafah. Wa qad qala Sayyidi Abul Abbas al-Mursi radhiyallahu taala an, Sayyidi Abul Abbas al-Mursi radhiyallahu taala an berkata, Sayyidi Abul Abbas al-Mursi ini merupakan khalifah daripada Sayyidi Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu taala an. Seperguruan dengan Al-Imamul Busairi atau Al-Imamul Busiri, pengarang Burdah. Beliau berkata, "Kaifa kushifa an nuril mu'minil 'asi, law kushifa an nuril mu'mini al-'asi la tabbaqa ma baina as-sama'i wal ardh, fama baluka bi nuril mu'minil 'azim." Kata Sayyidi Abul Abbas al-Mursi radhiyallahu taala an, kalau sekiranya cahaya keimanan seorang mukmin yang senantiasa melakukan dosa itu disingkapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka cahaya itu akan memenuhi langit dan bumi, seluruh langit dan bumi. Fa kaifa bil wali minhum, fama baluka bi nuril mu'minil 'azim. Macam mana pula dengan seorang mukmin yang betul-betul agung, yang mulia. Maknanya cahaya iman itu tidak akan pernah sebanding dengan apapun jua. Kata beliau, kalau sekiranya cahaya iman daripada seorang yang beriman walaupun dia pendosa, banyak kesilapan, banyak keburukan, banyak keaiban, kalau sekiranya cahaya iman itu dibuka, dizahirkan, maka cahaya iman itu mestilah lebih terang dibandingkan matahari yang mampu menyinari langit dan bumi. Subhanallah. Apatah lagi seorang wali, kan? Ini seorang mukmin yang pendosa, cahaya iman dia itu lebih terang dibandingkan matahari yang boleh menyinari langit dan bumi, apatah lagi seorang wali. Fa'rif ya akhi qadra rijali indallah, maka kenalilah wahai saudaraku tentang kemuliaan para aulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa 'azzim ma 'azzama Allah, dan muliakanlah sesuatu apapun jua yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa iyyaka wal 'aksa fatumqatu, dan janganlah kamu melakukan sesuatu yang berlawanan dengannya, sehinggalah menyebabkan engkau dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa yustahza'u bika min haitsu istahza'ta bi ayatillah, dan engkau juga akan dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala mengikut disebabkan karena engkau menghinakan atau menghina ayat-ayat Allah. Para aulia itu merupakan ayat-ayat Allah, tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu wajib kita hormati, kita cintai, dan kita hargai. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa la tattakhidhu ayatillahi huzwa." Janganlah kamu menjadikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala sebagai permainan, gurauan. Allahu. Wa yanbaghi li hadzal muridi ay yurawwidha nafsahu, dan hendaklah seorang murid ini melatih dirinya, wa ayyulzimaha ta'zimal mu'minina jami'an, dan melazimkan nafsunya, dirinya, untuk senantiasa menjaga kehormatan seluruh kaum muslimin, seluruh orang-orang yang beriman. Wala siyamal awliya'u minhum, apatah lagi para aulia di kalangan mereka. Wa ahra asy-syekh, apatah lagi syekh, terutamanya adalah syekh alladzi akhrajahu min zulumatis syahawat, yang telah mengeluarkan dirinya daripada kegelapan syahwat. Allah. Wa anqadhahu min nari nafsihi, dan juga telah menyelamatkan dirinya daripada bakaran api nafsunya. Wa sarrahahu min sijni hissihi, dan juga telah membebaskan dan menyelamatkannya daripada belenggu atau penjara diri, penjara hissi maknanya zahir.
rasa. Jadi selagi kita masih terpenjara atau terbelenggu oleh rasa kewujudan kita, itu bermakna kita belum sampai kepada Allah. Boleh ya? Kita masih rasa kita makan misal makanan rasa sedap. Itu tanda bahwa kita masih lalai daripada Allah, belum sempurna zikir kita kepada Allah. Sebab seseorang yang telah terbebas daripada hissi maknanya panca indera, kesan panca indera. Makanan yang di hadapan dia manis ke pahit sama semua, sebab rasa dia dah mati dah. Ya, telah tenggelam dalam kewujudan Allah. Contoh. Seseorang bila mana jumpa dengan kekasih dia yang saling mencintai karena Allah kan. Walaupun duduk di atas kerusi yang di situ ada paku. Nah, punggung dia kena tusuk macam itu berdarah, dia tidak akan merasa sakit. Sebab apa? Rasa kewujudan dia itu telah lebur dalam kewujudan kekasih dia. Sehinggalah nyamuk ke, sejuk ke, ataupun mungkin ada benda-benda atau binatang-binatang yang boleh selalunya membuat orang takut dan lari, tapi dia biasa aja. Sebab dia rasa dia tak merasa diri wujud dah. Dia tak merasa diri wujud dah. Sebab apa? Telah tenggelam dalam kewujudan kekasih dia. Demikianlah para aulia yang hati mereka telah lebur, telah sirna dari kewujudan hissi mereka dan telah tenggelam, ya, karam dalam kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Yang boleh menghantarkan kita ke makam itu adalah syekh mursyid, bukan yang lain. Kalau kita seorang-seorang tak boleh. Kita akan semakin terpenjara dan terbelenggu oleh panca indera kita, kesan panca indera kita bila mana kita mencari Allah seorang-seorang. Tapi bila mana kita jumpa dengan seorang mursyid yang kamil dan mukammil, maka insya Allah janji kita sabar, ikhlas dan jujur, bersuhbah, demikian juga berkhidmat, tunduk dan patuh kepada guru kita. Dalam masa yang ringkas kita akan sampai kepada maqamul fana itu. Fahuwa aula bitta'zimi min kulli ahad. Ya. Dan seorang syekh itu lebih didahulukan untuk dihormati dan diagungkan dibandingkan yang lain. Wa yatahaffadhu 'ala al-'adabi lisana. Demikian juga hendaklah seorang murid itu menjaga adab, ya, lisan dia, wa ainan, demikian juga mata dia, wa uzuna, telinga dia, wa farjan, demikian juga kemaluan dia, wa batnan, ya, perut dia. Yang dimaksud perut di sini adalah makanan dan minuman. Wa badanan, wa yadan, demikian juga tangan, wa rijlan wa ghairu dzalik. Fafham. Jadi Allahu akbar. Ya, kita kena jaga betul lah. Ya, baca kitab ini tercucuk-cucuk ke hati kita. Barulah kita sadar yang kita ini tak beradab langsung kepada guru. Seterusnya adab yang keenam, adamu iktsarin nazari ila syekh. Jangan terlalu banyak memandang kepada syekh. Ya. Kecuali bila mana pandangan itu adalah pandangan yang disertai dengan kerinduan. Ya kan? Rindu, kangen kepada syekh, tak ada masalah. Tapi kalau pandang saja-saja macam itu, ya, tak dibenarkan. Sebab syekh, apatah lagi wajah syekh, apatah lagi mata syekh, itu adalah sesuatu yang mulia. Sesuatu yang mulia hanya boleh dipandang oleh mata yang mulia. Macam itu. Apa maksud daripada mata yang mulia? Mata yang mulia itu adalah mata yang hatinya senantiasa bersama Allah, mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita memandang sesuatu yang mulia dengan mata kosong atau pandangan hampa, dalam bahasa Indonesia dipanggil pandangan hampa misal. Kita memandang ke Ka'bah dengan pandangan hampa misalnya. Tengok saja-saja je, macam tengok tembok macam itu suul adab. Apatah lagi kepada wajah syekh, yang mana wajah syekh ini lebih mulia dibandingkan Ka'bah, seperti mana dalam hadis tadi kan. Jadi nak memandang kepada wajah syekh itu kena pastikan dulu bahwa pandangan kita adalah pandangan yang disertai dengan kehadiran hati bersama Allah dan disertai dengan desiran rasa cinta dan rindu kepada guru kita. Barulah kita dikira telah menunaikan adab ketika memandang kepada wajah guru. Tapi kalau saja-saja tengok, apatah lagi nak tengok apa dia, setakat tengok, syekh uban dah berapa dah, uban kat janggut tu kan, tengok, banyaknya uban, oh na'udzubillah, itu suul adab kepada syekh.
Ya kan? Apatah lagi setakat tengok misal alis ini. Tengok alis cantiknya alis syekh misal. Nauzubillah itu dah suul adab lah itu. Itu pandangan syahwat nama dia. Pandanglah wajah syekh dengan penuh kerinduan dan hati senantiasa hadir bersama Allah. Wa min adabil murid, dan di antara adab seorang murid, alla yuksiran nazara lisyekhi idza jalasa amamah. Jangan terlalu banyak memandang ke wajah syekh bila mana sedang duduk di hadapan syekh. Kecuali dengan pandangannya yang rindu tadi seperti yang saya sebutkan kan. Fa inna kasratan nazari turisu qillatal haya. Karena sungguhnya terlalu banyak memandang kepada wajah syekh itu akan mewariskan sifat kurang malu. Ya, kurang sifat malu. Illa inda tazkir, kecuali bila mana syekh sedang bagi tazkirah, sedang bagi tausiah ataupun nasihat, boleh kita pandang wajah syekh. Naam, ya in ghalaba syauq, ya, dengan syarat janji, ya, ada rasa rindu dalam hati dia, ada desiran rasa rindu kepada syekh, boleh pandang wajah syekh. Wa asyraqat ala qalbihi anwarus sifat fala yadurruhu dzalik. Demikian juga kalau sekiranya dalam hati dia telah memancar cahaya-cahaya sifat Allah Subhanahu wa taala, maknanya tajalli keagungan Allah Subhanahu wa taala, maka memandang wajah syekh itu tak mudarat. Tapi kalau hati kita kosong, apatah lagi sedang memikirkan dunia misal, lalu kita memandang ke wajah syekh, itu suul adab. Tidaklah kita diperintahkan untuk memandang ke wajah syekh kecuali dalam keadaan hati kita bersih, hati kita tawajuh kepada Allah. Tapi kalau kita pandang dengan kelalaian, dikira sebagai suul adab kepada syekh. Wala yaqa'u hadha illa 'inda al-istishraf 'ala al-baqa'i hatta tatajalla lahu anwarul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Dan tidaklah perkara ini berlaku kecuali bagi seorang yang telah sampai kepada maqamul baqa. Maqamul baqa ini lagi tinggi dibandingkan maqamul fana. Ketika mana cahaya-cahaya daripada baginda sallallahu alaihi wasallam telah bermanifestasi ataupun telah bertajalli, ya, dalam diri dia. Ini paling, ya, di antara makam paling tinggi lah, maqamul baqa. Apa maksud daripada perbezaan antara maqamul fana dan maqamul baqa? Seperti mana yang telah saya sebut, dijelaskan dalam kitab apa dia, Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf, karangan daripada Sayyidi Ahmad Ibnu Ajibah, yang kita dah baca apa dia bulan puasa hari itu, Ramadan hari itu. Beliau membezakan antara maqamul fana dan baqa. Maqamul fana ini adalah kehadiran hati atau leburnya, ya, kewujudan seorang hamba dalam kewujudan Allah Subhanahu wa taala tanpa memandang dan melihat, ya, sebarang makhluk pun. Jadi tak nampak makhluk. Yang nampak itu setakat kewujudan Allah sahaja dalam jiwa dia. Itu dipanggil maqamul fana. Dan untuk boleh sampai kepada maqamul fana ini ada beberapa peringkat yang kita kena lalui. Tentu mestilah dengan bimbingan seorang mursyid. Adapun maqamul fana, maqamul baqa, ru'yatul haqqi ma'al khalq. Ya, menyaksikan dan melihat kewujudan Allah Subhanahu wa taala bersama kewujudan makhluk, dan ini adalah sempurna, ini yang paling sempurna. Kalau maqamul fana itu belum sempurna lagi, dia kena sampai kepada maqamul baqa. Boleh paham? Maqamul fana adalah ru'yatul haqqi bila khalq, memandang, ya, kewujudan atau merasai kewujudan Allah Subhanahu wa taala tanpa, ya, melihat kepada kewujudan makhluk siapapun, tak nampak dah makhluk. Adapun maqamul baqa, ru'yatul haqqi ma'al khalq, memandang dan menyaksikan kewujudan Allah Subhanahu wa taala, ya, dalam hati bersama makhluk. Tiap-tiap jumpa makhluk, di situ dia nampak ada kewujudan Allah. Maknanya ada tanda-tanda kewujudan Allah. Dan orang yang telah pun sampai kepada maqamul baqa ini, dia tak dibenarkan untuk beruzlah dah. Dia tak dibenarkan untuk berkhalwat dah. Sebab berkhalwat dan beruzlah akan menyebabkan ma'rifah dia agak lambat bertambah. Sebab ma'rifat akan senantiasa bertambah. Karena apa? Karena kurang berjumpa dengan makhluk. Orang yang telah sampai kepada maqamul baqa, semakin ramai jumpa dengan makhluk, maka ma'rifah dia akan semakin bertambah. Sebab dia boleh menyaksikan tanda-tanda kewujudan Allah Subhanahu wa taala pada setiap makhluk yang dia nampak. Berbeza dengan orang yang para pemula kan. Para pemula memang kena beruzlah lah.
menjauhkan diri daripada banyak memandang kepada makhluk. Ya, sampailah dia ke kesempurnaan maqamul baqa. Barulah guru dia akan perintah dia untuk jumpa dengan ramai manusia, sebab ya dia telah mampu mengesan menyaksikan, bermusyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala melalui seluruh makhluk siapapun yang dia lihat. Tapi kalau seorang belum sampai kepada maqamul baqa, maka dia kena terus bermujahadah, teruskan zikir dan juga mujahadah. Wa katsiran ma tadhharu ya lahu fi syekh, dan banyak berlaku Anwarul Mustafa, cahaya-cahaya kenabian baginda sallallahu alaihi wasallam itu nampak terpancar pada seorang syekh. Ya, seorang syekh nampak. Dan cahaya itu setakat boleh dikesan oleh seseorang yang memang hati dia telah layak untuk melihat dan menyaksikan cahaya itu. Ya kan? Jadi cahaya yang ada pada seorang mursyid itu merupakan pancaran daripada miskatun nubuwah, cahaya kenabian baginda sallallahu alaihi wasallam. Tapi terkadang kita tak nampak. Terkadang nampak syekh itu macam orang biasa aja kan. Kita tak nampak pun cahaya itu. Cahaya yang dimaksud di sini bukan cahaya macam cahaya lampu, tapi cahaya ma'rifah, cahaya tajalli Allah Subhanahu wa taala. Adapun seorang yang ada basirah dia, ada ketajaman basirah dalam hati dia, ya, jangankan melihat wajah syekh, sebut nama syekh pun, setakat sebut je nama syekh itu, terus cahaya cahaya kerohanian syekh dia itu akan menggugah rasa dia, akan memenuhi jantung hati dia, memenuhi jiwa dia. Ya. Itulah seorang yang jujur dalam mencintai dan menyayangi syekhnya, yang hati dia telah sebati dengan hati syekh, rasa dia telah sebati dengan rasa syekh, rasa kewujudan dia pun telah sebati dengan rasa kewujudan syekh. Sehinggalah apa yang digemari, yang disukai, yang diminati oleh syekh, dia pun minat. Seperti mana yang berlaku pada Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu taala, sebab terlalu cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Beliau setelah baginda sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, beliau datang ke kampung-kampung. Kemanapun baginda sallallahu alaihi wasallam pernah lalu kat situ, pernah singgah, pernah makan, pernah duduk, pernah sholat, beliau akan ambil berkat daripada jalan, tempat sholat dan lain sebagainya. Hattalah kalau sekiranya beliau masuk kampung yang pernah dilalui oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dan jumpa dengan pengetua kampung itu, beliau akan tanyalah, dulu masa baginda sallallahu alaihi wasallam datang ke kampung ini, baginda duduk kat mana? Oh, duduk kat sini. Beliau akan sholat kat situ, duduk juga kat situ mengambil berkat. Lepas itu baginda sallallahu alaihi wasallam makan apa? Misal makan labu misalkan. Ya, Sidi Ibnu Abdullah bin Abbas pun makan labu. Nah, ambil keberkatan. Sebab apa? Cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Hati beliau menyatu dengan cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga kita kepada seorang syekh, kepada mursyid kita. Kalau sekiranya betul-betul kita mencintai syekh dengan sepenuh hati, jujur dan ikhlas, maka kita akan merasai apa yang dirasai oleh syekh. Kita akan diberi apa yang dituangkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam hati syekh. Janji ada cinta yang bukan kaleng-kaleng lah. Ya Rabb, fa in ittasa'at dhaharat lahu fi jami'is salihin, dan bila mana cahaya itu telah meluas, maka akan nampak cahaya itu baginya, nampak baginya cahaya itu pada seluruh orang-orang soleh. Subhanallah. Fa in ittasa'at adat lahu fi jami'il mu'minin, dan bila mana semakin meluas, maka semuanya akan kembali baginya kepada seluruh kaum mukminin. Bal fi sa'iril makhluqat wa hadha maqamun 'azimun yahtaju ila safa'in kabir. Malah kata beliau, kepada seluruh makhluk. Jadi cahaya kenabian sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam nanti bila mana seorang telah sampai kepada maqam ini akan nampak pada seluruh makhluk. Dia akan nampak. Sehingga ada beberapa kisah ditulis oleh para ulama dalam kitab para ulama zaman dahulu. Orang yang mabuk cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, dia nampak seluruh apapun benda yang dia nampak seolah-olahnya itu adalah wajah kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, seolah-olah menulis
untayan-untayan kata tentang kerinduan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Itulah seseorang yang telah dimabuk kepayang cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan seseorang boleh sampai ke makam itu bila mana dia telah mampu mencintai mursyid dia, guru mursyid dia melebihi dirinya sendiri. Tapi kalau kita masih lagi mementingkan diri kita, masih lagi ada rasa cinta yang lebih kepada diri kita dibandingkan syekh kita, tak boleh sampai ke makam itu. Tak boleh sampai. Wa amma qabla hadha, adapun sebelum ini berlaku, fala yanbaghi lahu ay yarfa' basarahu fi syekh illa ka raf'il marfu'i basarahu fi syams. Kalau sekiranya seorang murid belum lagi sampai kepada makam ini, maka dia tak dibenarkan untuk memandangkan wajah matanya kepada syekh, kecuali setakat memandang macam seseorang yang memandang kepada cahaya matahari yang sedang terang benderang. Ada tak seseorang di antara kita yang mampu melihat matahari itu dalam masa yang lama? Tak ada yang mampu. Setakat tengok macam ini terus, sebab rosaklah mata kita kalau kita paksa diri kan. Demikian juga bagi seorang yang hati dia masih lalai, belum lagi sampai kepada makam tadi itu, tengok wajah syekh itu sekali-sekali aja, tengok lepas itu tunduk lagi macam itu. Jangan pandang tajam kepada syekh. Bila mana seseorang paksa diri pandang kepada syekh dalam keadaan dia tak cukup syarat, maka boleh merosakkan hatinya, Malah dalam satu riwayat, orang-orang soleh zaman dahulu boleh membutakan mata. Dijelaskan dalam kitab Al-Anwarul Qudusiyah fi adabi ma'rifati fi ma'rifat qawaid as-sufiyah, karangan daripada Sayyid Syekh Al-Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Zaman dahulu ada seorang wali kutub, seorang wali besar yang senantiasa menggunakan burkah. Burkah itu maksudnya penutup wajah, macam ini kan, macam sater, kain yang nipis lah macam itu. Si murid ini adalah murid yang lancang. Murid lancang ini maknanya tak beradab. Dia suka-suka hati melakukan apapun yang dia sukai, yang dia inginkan. Murid-murid yang lain, murid-murid senior dah bagi tahu dah, nanti kalau jumpa dengan syekh, jangan tatap matanya, sebab kamu tidak akan mampu untuk menatap cahaya mata syekh itu. Tapi dia degil lah kan, nak coba juga, nak try. Betul ke kata kawan saya ini? Betul lah, syekh baru duduk di atas kerusi majelis, syekh membuka burkah, penutup wajah. Dulu menggunakan, para ulama zaman dahulu itu menggunakan macam kain nipis lah, tutup muka macam ini. Ya, bukan sebab aurat, tapi itulah adab seorang syekh zaman dahulu. Buka penutup wajah, burkah nama dia. Tiba aja murid yang nakal nih, yang degil ini terus tengok mata syekh. Kebetulan mata syekh itu memandang ke mata dia. Seketika itu juga murid itu buta. Sebab apa? Itulah pancaran cahaya kerohanian yang cukup tajam. Dan ini diantara karomah di karangan para aulia. Tapi tak semua wali menampakkan atau menzahirkan karomah itu, selalunya dia orang buang-buang. Sebab kesianlah kepada masyarakat yang tak seberapa mampu kan. Ya, oleh sebab itu kita kena hati-hati nak memandang mata syekh itu, kena hati-hati. Memandang wajah syekh kena hati-hati. Kalau bukan makam kita, jangan memandang dengan masa yang lama. Tengok sekejap terus tundukkan pandangan kita. Jangan pula kita paksa diri kita, sebab boleh memudaratkan hati kita. Itu satu di antara adab di kalangan para aulia yang kita kena jaga. Wa amma qabla hadha fala yanbaghi lahu an yarfa'a basarahu fi asy-syekh illa ka raf'il al-marfu'i basarahu fi syamsi wa illa khala qalbuhu min at-ta'zim. Bila mana dia paksa diri dia memandang wajah syekh dalam keadaan tidak hormat, maka akan hilanglah pengagungan syekh daripada hati dia. Wa raja'a anhu ka ahadin nas, dan dia akan kembali menjadi orang awam. Kalau dia tak jaga adab kepada syekh, walaupun dia telah bersumpah kepada syekh 10 tahun misalkan, tapi dia tak jaga adab kepada syekh, maka dia akan kembali menjadi orang awam. Dan itu banyak berlaku di kalangan murid-murid akhir zaman ini. Dah lama bersuhbah dengan syekh, mengambil ilmu dengan syekh, datang majlis syekh, tapi dia tak jaga adab,
ilmu dia tawar, ya, dia kembali menjadi orang awam. Manakala orang pula yang baru datang tapi dia faham adab, baru setakat sebulan 2 bulan jumpa dengan Syekh dah menjadi ya, orang yang arif billah dah. Sebab apa? Dia jaga adab. Adab itulah yang perlu kita jaga betul-betul lah. Wa yanbaghi li hadzal muridi ay yalzama nafsahu ay yulzima nafsahu muraqabatallah, dan hendaklah murid ini senantiasa melazimkan diri dia ya, muraqabatullah, senantiasa merasa diawasi oleh Allah, dilihat dan dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa muraqabat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, demikian juga senantiasa merasa bahwa baginda sallallahu alaihi wasallam mengawasi dan melihatnya. Allah. Allati hiya allati ya, tumbitu as-sakha'a wal mahabbata wat ta'zima wan niyata was sidqa wal ikhlas wa ghaira dzalik. Yang mana pandangan muraqabah ini atau muraqabah ini akan menumbuhkan as-sakha. Sakha ini kepemurahan. Demikian juga cinta dan hormat serta niat yang jujur dan ikhlas. Ya, dan sifat-sifat lainnya, sifat-sifat mulia yang lainnya. Jadi kalau kita tak mampu bermusyahadah kepada Allah, sekurang-kurangnya kita bermuraqabah, senantiasa merasai dan meyakini bahwa Allah Subhanahu wa taala memandang, melihat dan mengawasi kita, sama ada zahir dan batin kita. Dan bila mana kita telah mampu senantiasa bermuraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga baginda sallallahu alaihi wasallam, maka akan tumbuh dalam jiwa kita, akan bersemai dalam jiwa kita rasa cinta, hormat, ya, kasih sayang, ikhlas dan jujur. Demikian juga sifat-sifat mulia yang lainnya. Li'anna man raqaballaha khafah, karena sungguhnya seorang yang senantiasa muraqabatullah, dia akan takut kepada Allah. Wa man khafahu ittaqahu wa ahabbah, dan siapa orang yang takut kepada Allah, dia akan bertakwa dan mencintai Allah. Wa man ahabbahu atharahu, dan siapa orang yang telah mencintai Allah Subhanahu wa taala, dia akan mendahulukan seruan Allah dibandingkan yang lain, dibandingkan dirinya. Wa man atharahu faniya fih, dan seorang yang telah mampu mendahulukan keinginan Allah dibandingkan keinginan dia, maka dia akan fana ya, dalam mencintai Allah Subhanahu wa taala. Wa man faniya fihi balagha qasdahu wa munah, dan siapa orang yang telah sampai kepada maqamul fana, itu bermakna dia telah sampai kepada tujuan dan sesuatu yang menjadi harapan dan matlamat. Dan itu semua setakat boleh berlaku bila mana kita dibimbing oleh seorang mursyid. Ya, mursyid yang cukup syarat sebagai seorang mursyid, dan kita pula sebagai seorang murid, kita telah menunaikan syarat-syarat sebagai seorang murid. Seperti mana yang dijelaskan pada kitab sebelum ini kan, Al-Anwar ya, fi suhbati indal akhyar, bahwa syarat secara ringkas bagi seorang murid yang jujur ada 4. Yang pertama adalah mahabbatus syekh, mencintai syekh dibandingkan yang lain, hatta dirinya sendiri. Yang kedua adalah imtisalul amr, senantiasa tunduk dan patuh kepada perintah syekh. Yang ketiga adamul i'tirad, jangan membantah kepada syekh, jangan komplain kepada syekh, jangan komplain kepada syekh. Dan yang keempat, tidak melirik kepada guru yang lain, jangan melirik kepada guru yang lain. Sebab bila mana kita melirik kepada guru yang lain, maknanya kita tak cinta kepada syekh. Orang yang cinta kepada seseorang, dia tidak akan melirik kepada yang lain, walaupun ramai orang yang mungkinlah wallahu alam yang lebih menarik dan sebagainya, tapi cinta itu akan membutakan mata dia untuk memandang kepada yang lain. Demikian juga perhubungan kita kepada syekh. Kalau kita sebenar-benar telah pun cinta kepada syekh, kita akan ada rasa cemburu dalam hati kita bila mana kita memandang kepada syekh yang lain. Bukan sebab kita benci kepada syekh yang lain, tak. Tapi memang adab kita kepada syekh ya. Dalam suratul Kahfi, ketika mana Nabi Musa membawa seorang murid beliau nak jumpa dengan Sayyidina Khidir ya, kalau tak silap nama beliau itu Yusha ya, Yusha kan. Murid kepada Nabi Musa ini manakala jumpa dengan Nabi Khidir, Sayyidina Khidir ini kan ada di hadapan. Nabi Musa pula bersama Yusha ini ya, berada di hadapan juga ya, buat majelis macam itulah. Tapi murid Nabi Musa ini agak di belakang kan. Ketika mana Nabi Musa dan Sayyidina Khidir ini sedang bincang,
murid kepada Sayyidina Musa ini tetap menghadap dan memandang ke wajah Sayyidina Nabi Musa alaihissalam, bukan memandang kepada Sayyidina Khidir. Walaupun Sayyidina Musa ini nak datang belajar kepada Sayyidina Khidir, tapi murid beliau ini luar biasa, paham tentang adab. Beliau sedikit pun tidak memandang kepada Nabi Khidir, kecuali dalam keadaan terpaksa, ya, emergensi lah macam itu. Beliau senantiasa memandang kepada guru. Contohlah, sini ada 3 orang, 1, 2, 3. Ya, di hadapan saya ini ya, ada 2 orang yang sedang cakap, tapi yang seorang ini adalah guru saya, dan yang seorang pula ini nak berguru kepada orang yang ketiga. Saya sebagai murid kepada guru ini, walaupun saya sedang bersemuka dengan seseorang, satu majlis dengan seseorang yang guru saya ini nak ambil ilmu kepada dia, saya tetap kena memandang kepada guru saya. Tengok macam itu. Tak kira lah dia orang nak cakap apa, tapi saya kena perhati guru saya. Muka hati saya pun kena, dada saya pun kena arahkan kepada hati guru saya. Itulah satu di antara adab. Bila mana guru kita berhimpun dengan guru-guru yang lain dalam satu majlis dan kita hadir, kita kena fokus kepada guru kita. Itu adab. Sebab hati para guru ini cemburu. Dia tak nak hati murid dia berpaling ya, daripada hati guru dia. Bukan sebab dia benci, tak, na'udzubillah. Para aulia mana ada benci kepada makhluk. Tetapi kemudaratan menduakan cinta guru itu lebih mudarat, lebih rosak, lebih berbahaya dibandingkan menduakan cinta manusia biasa. Oleh sebab itu jangan kita duakan cinta guru kita. Cintailah guru sepenuh hati. Apatah lagi membanding-bandingkan, oh guru itu lebih pandai kok dibandingkan guru saya, sorban dia lebih mahal. Na'udzubillah, itu tanda ya, tak ada cinta dalam jiwa kita. Jadi kesimpulannya, cinta kepada guru itu akan membutakan mata kita untuk melihat kepada guru yang lain. Tapi bukan bermakna kita membenci. Kita tetap cinta kepada mereka, tetapi cara kita mencintai mereka adalah dengan tidak menduakan cinta kita kepada guru. Boleh paham? Terkadang orang rasa pelik lah, Ustaz macam mana pula dalam hadis kita diperintahkan untuk mencintai seluruh para ulama, Ustaz. Macam mana pula Ustaz cakap hari itu kita kena mencintai guru kita, mendahulukan guru kita, ya, mendahulukan dan tidak menduakan cinta kita kepada guru. Oh, saya jawablah, memang kita diperintahkan untuk mencintai seluruh ulama, seluruh para aulia, malah kepada seluruh makhluk macam itu kan. Tetapi kita kena faham bahasa cinta itu apa, macam mana bahasa cinta itu. Ketika mana kita mencintai guru kita sepenuh hati dan hati kita tidak berpaling kepada yang lain, itulah satu di antara cara kita mencintai para ulama dan para aulia, dengan tidak menduakan hati kita kepada guru. Boleh paham? Moga-moga boleh paham. Sebab bila mana hati kita berpaling daripada guru mursyid kita, di situ berlaku banyak benda yang tak betul. Pertama, kita berkhianat kepada cinta kita yang sebenar, yaitu syekh. Yang kedua, para ulama pun marah kepada kita. Sebab apa? Kita menduakan cinta guru kita. Para ulama ini betul-betul menjaga adab. Dia akan marah kepada seorang murid yang menduakan cinta dia, yang menduakan cinta guru dia. Tetapi terkadang-kadang kita faham bahasa cinta itu dengan akal, sehingga terkadang kita memahami bahwa cara mencintai guru adalah dengan menduakan cintanya dengan guru-guru yang lain. Itu tak betul dah. Oleh sebab itu kita kena faham tentang adab. Cara kita mencintai guru kita dan juga mencintai ulama-ulama yang lain adalah dengan tetap menjaga kemurnian dan kesucian cinta kita kepada guru tanpa berbelah bagi. Sebab bila mana kita berbelah bagi, para ulama marah kepada kita. Walaupun dia orang tak cakap, kamu nusul adab kepada guru kamu. Ya. Kewajiban kamu sebagai seorang murid, cintai guru kamu 100%. Jangan kamu memandang kepada kami. Kalau kamu memandang kepada kami, mencintai juga menduakan cinta guru kamu sebab kamu telah terkeluar daripada seorang murid yang jujur, dan kamu pun telah mempermalukan kami ini di hadapan guru kamu. Nah, itulah bahasa adab dalam tasawuf yang tak ramai orang faham. Sehingga tak puas hati. Dah ada mursyid dah, liar pula nak cari mursyid yang lain, nak jumpa dengan ini. Mana boleh? Tak boleh lah. Itu suul adab kepada syekh dan juga suul adab kepada ulama yang kita datang kita jumpai itu. Suul adab. Kecuali bila mana syekh yang perintah ataupun kita telah sampai kepada kesempurnaan ma'rifah.
Kalau udah sampai kepada kesempurnaan ma'rifah, nak jumpa dengan 1000 guru pun tak ada masalah. Tapi kalau kita masih lemah macam ni, ya, pemula lagi, ya, jangan buat macam itu. Sebab ya, bila mana kita jumpa dengan guru yang lain, mungkin nanti nampak pakaian dia, jubah dia lagi cantik dibandingkan jubah guru kita kan. Nanti ada peluang bagi nafsu untuk membisikkan dalam hati kita, coba tengok jubah guru kami itu biasa aja, tengok jubah tuan guru ini, Masya Allah, kemas. Sorban dia, lepas tu pula tongkat dia, tengok tasbih dia 1000, macam-macam lah. Nanti kita akan berpikir, betul juga, ini kok yang betul-betul mursyid guru saya itu tak cukup syarat. Nah, udah terputus hubungan hati, ruh, dan seluruh ilmu yang kita telah terima daripada syekh itu tawar. Dan ditambah pula kita telah melakukan dosa besar sebab mengkhianati guru. Karena hati-hatilah. Ya. Dulu pernah ada satu peristiwa, seorang murid yang datang minta izin kepada guru dia. Guru dia datang daripada jauh tuh ke satu kampung. Murid-murid dia datanglah, Tuan Syekh, boleh tak kami berziarah dengan ulama itu? Ulama itu baru datang daripada negara dia, jauh juga tuh. Syekh dia marah. Kamu nak jumpa dengan guru lain manakala saya ada ke hadapan kamu? Murid macam apa kamu? Ya, boleh cakap macam itu. Itu soal adab. Ya. Bukan sebab kita benci kepada ulama lain, tapi itulah cara kita nak menjaga adab. Ya. Kecuali bila mana kita telah pun sembuh, oke lah. Macam pesakit kan, boleh tak dia tiap-tiap hari jumpa dengan guru lebih daripada satu misal. Nanti petang jumpa dengan guru itu, nanti malam pula jumpa dan esok pagi jumpa dengan guru, esok siang esok barulah jumpa dengan guru dia. Soal adab lah itu. Ya. Banyak dokter tak boleh, satu je kita kena pilih satu, pastikan satu je, jangan menduakan cinta guru. Nah, kita baca satu lagi. Adab yang ketujuh, ada mutaqriril masailil ilmiyati fi hadratis syekh. Jangan berdebat di hadapan syekh. Jangan berdebat, ataupun juga jangan letak diri kita seolah-olah macam orang yang untuk memandai-mandai lah, orang cakap sini. Ya. Jangan mengajak syekh itu untuk discuss atau untuk untuk berdebat tentang satu hukum hakam macam itu, perkara hukum hakam. Wa min adabil murid, dan di antara adab seorang murid, alla yubadiru bil kalami 'inda taqriri syaikhihi ya ba'd al ibarati li'alla yahkuma fiha bi ra'yihi wa fahmi. Dan satu di antara adab seorang murid, janganlah dia tergesa-gesa untuk mengeluarkan pendapat atau bagi pendapat atas suatu perkara yang sedang didiskusikan oleh guru dia, ya, sehingga dia tidak terjebak untuk memahami sesuatu mengikut pahaman dan akal dia. Ya. Kalau sekiranya syekh bagi soalan kepada kita tentang hukum hakam, kita cakap je, ma'alish ya syekh, mohon maaf, hadratak a'lamu minni. Ya, tuan syekh lebih paham dibandingkan kita. Walaupun kita paham, tapi itulah adab kita kepada syekh. Ya, kita kembalikan kepada syekh. Sebab syekh bagi soalan kepada kita bukan nak tahu jawaban, tapi nak tengok adab kita. Syekh nak cabar kita, nak uji kita, adakah kita beradab atau tidak. Sebab syekh nak bagi ilmu lah kan, syekh nak bagi limpahan rohani itu. Bila mana kita tak beradab, kemudian syekh bagi juga, maka itu akan memudaratkan hati kita. Oleh sebab itu syekh cabar dulu. Terkadang cabaran itu dalam bentuk soalan. Ya. Apa jawaban daripada soalan ini? Ada pula seorang murid yang tak seberapa paham tentang adab, terus jawab, siap sebut semua dalil-dalil dia. Perbezaan para ulama dia pun boleh hafal. Syekh itu bukan nak jawaban macam itu. Syekh itu nak tengok adab kita. Terus kembalikan kepada syekh. Hadratak a'lamu minni. Ya, tuan syekh lebih paham dibandingkan saya. Saya ini jahil, saya ini tak ada ilmu. Barulah betul. Bila mana kita buat macam tu, mestilah Allah Subhanahu wa taala akan melimpahkan ya kerohanian dalam jiwa kita melalui hati syekh. Kalau kita fahamlah. Fayahmilaha ala ghairi ma aradahu syekh, sehingga dia membawa pandangan dia itu ya, yang tidak sesuai dengan ya pandangan syekh. Bila mana dia menggunakan akal dia untuk masuk campur dalam perkara-perkara
yang sedang dibahas oleh Syekh. Kita setakat datang, duduk, diam, dengar, ya, ambil ilmu itu. Tak payah kita ikut bagi pandangan. Bila mana Syekh mengajak kita untuk bermuzakarah, serahkan seluruh pandangan itu kepada Syekh, keputusan kepada Syekh. Fayughayyiru ma'aniyaha, sehinggalah akan merubah atau menukar makna yang sebenar diinginkan oleh Syekh. Wa yatmasa anwaraha, dan juga akan memadamkan cahaya-cahayanya. Fayataghayyara alaihi syaikhu wa huwa la yash'ur, dan itulah yang akan menyebabkan Syekh itu hati dia akan berubah kepadanya dalam keadaan dia tak sadar. Murid itu tak sadar bahwa Syekh dia telah berpaling daripada dirinya. Syekh berpaling itu bukan sebab Syekh marah, tetapi sebab memang kita tak layak, tak beradab, ya kan? Wa haitsu muni'a dhuhuru wajhil hikmati fala yuftahu ala batinihi syai'un min asraril ghuyub fafham. Ya. Selagi selagi hikmah di sebalik suatu peristiwa itu tak nampak lagi dalam diri dia, maknanya sebab dia tak menjaga adab, maka ya, batinnya tidak akan pernah terbuka untuk menerima rahasia-rahasia ilmu ketuhanan. Qala ta'ala sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, saya akan bagi tahu kepada dirimu tentang rahasia-rahasia ayatku, tapi satu syarat dia, fala tasta'jilun, jangan tergesa-gesa, jangan gopoh-gopoh, nak sabar. Datang, duduk, diam, macam itu. Kita belajar tasawuf itu, datang jumpa dengan Syekh, datang, duduk, diam. Ya, jangan banyak cakap. Wa yang bagi lihadal murid, dan layak bagi seorang murid ini, hendaklah bagi seorang murid ini ayyadha ilmahu wara'ah, dia kena letak ilmu dia kat belakang. Maknanya nak datang jumpa dengan Syekh, letak ilmu kita kat rumah, jangan bawa. Ya, bukan macam benda, tapi itulah bahasa dia. Maknanya jangan rasa diri kita ini ada ilmu di hadapan Syekh macam itu. Walau kana arifan, walaupun dia itu adalah orang yang cerdik, orang yang pandai, orang yang arif. Li'alla yaqa ahyanan fima qulnahu, agar dia tidak terjebak ya, kepada sesuatu seperti mana yang telah kami sebutkan sebelum ini, maknanya hilang keberkatan dan tidak dibukakan pintu rahasia-rahasia ketuhanan. Wala siyama in kana yahkum bi ilmi zahir, apatah lagi dia menghukum dengan hukum ilmu zahir di hadapan Syekh. Fal wajibu alaihi ayyaskuta wa la yatakallam, hendaklah dia diam dan jangan cakap, serahkan kepada Syekh. Hatta yaftah Allah alaihi, sehinggalah Allah Subhanahu wa taala akan buka hati dia, wa huwa khairul fatihin, dan dialah Allah Subhanahu wa taala zat sebaik-baik yang membuka hati hamba-hambanya. Wallahu a'lam bishawab. Itulah beberapa adab ya kepada Syekh yang wajib kita perhatikan, ambil berat ya, dalam mengharungi proses pentarbiyahan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Kena jaga adab kepada Syekh. Allahu a'lam bishawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.